TikTok na. Ha? Mga video game ko eh. Kato, mora to eh. Papa, kita nak kafe atau mungkin kafe kita rayu muka, muka. Kau litro? Mana? Motong kau. Itu sembilan meter tinggi. Bisa tu. Beri empat. Empat. Apa kau empat dia itu? Nang pin kau tu pila nak? 100. Kana lang. Kana 1.5. Kana lang ba? 50. Hindi mismo dito pala. Shop mismo. Ng kwan mismo sa 35. Yeah.